Orang bekerja sentiasa akan cakap dilema ini iaitu hari ni bos cakap lain, lepas tu cakap lain esok, lusa cakap lain pula. Oh dapat wahyu baru, wahyu baru turun dah. <tongan> Tengok point ataupun konteks situasi yang dia cakap lain tu. Kalau dia cakap lain tentang proses, salah bos. Sebab proses perlu di standardkan ataupun perlu di SOP kan untuk menjaga kualiti dan menjaga timeline, nak jaga kesejahteraan semua orang, workload semua orang, standardize. Kalau bos tukar-tukar yang tu, dia play favoritism ataupun dia ada special client lah, macam tu lah. Dia kena declare benda tu. So, itu memang salah bos. Tapi, kalau dia bercakap tentang strategi yang bukan SOP tentang kita nak learn strategi marketing kan. Tekan ads tu memang SOP. Tapi, ads apa nak buat? Campaign apa nak buat? Boleh berubah tak? Itu normal untuk berubah. Ha, itu kena faham. Contoh kita nak menjual. Kita nak jual apa? KPI kita adalah 10 jualan sehari. Itu tak berubah. Tiba-tiba oh, 8 lah esok bos kata, eh 7 lah eh, eh, esok 15 lah sebab macam semua healthy. Itu bos tak sihat <laughs> SOP-nya 10 sehari. Ha, ah, cukup 10 tapi macam mana nak capai 10. Okey hari ni kita pergi depan KCC. Esok kita Mid Valley. Pagi-pagi pergi depan KCC. Eh kita tukarlah. KCC macam tak ramai tukar Mid Valley. bos kata KCC saya dah sarapan kat KCC. Saya hantar bini saya jalan-jalan KCC nanti nak ambil. Tak payah lagi lah benda tu sebab tu benda strategi bos angkat fikir. Sebab apa dia nampak? Okey consumer tak jadi, market tak jadi, tukar. Ha so tengok konteks dia. Kalau dia tukar-tukar pasal polisi, cakap bos-bos SOP apa sebenarnya? Apa SOP sebenarnya? Jom kita selarikan. Ah ha, supaya semua orang tak confuse. Tapi kalau bersifat strategi nak dapat funnel, nak dapat sale, nak dapat client, nak tu dapat bisnes sebagainya, itu normal bertukar-tukar. No worry. Dan kau kena faham, bos ini adalah dia memikir lebih kepada conceptual thinking iaitu strategi dan apa lagi variable-variable, faktor-faktor, apa opportunity yang boleh aku dapat, apa siapa yang aku boleh leverage. So dalam meeting dengan kau, dia mungkin fikir pasal operasi. Tapi bila di luar, dia jumpa orang, dia jumpa sparring partner dia ke, dia jumpa business circle dia ke, dia akan jumpa variable yang, like, oh aku boleh buat macam ni, oh aku boleh leverage dia ni. Maka ada teknik baru untuk capai objektif tadi. So malam itu dia jumpa-jumpa berkembang idea pagi esok dia dapat ilham baru. Ini yang aku sebut oh dapat wahyu baru. Wahyu baru turun dah. <tuh> itu standard sebenarnya. So bosses usually they keep thinking untuk cari ataupun untuk leverage things around them. Itulah orang buat bisnes. So Jangan terkejut. Biasa je wahyu turun ni. Aku pun kena banyak kali. <laughs> Disebabkan bos yang turunkan wahyu, so adakah kena follow 100%? Jawapannya, cuba jadi partner kepada dia, engkau counter argue. Ha, contoh, eh, hari ni dia bincang macam ni, di Risa Pagi esok, eh, saya rasa kita kena adjust sikit gini, gini, gini. Kalau engkau rasa, oh bapak susahnya, kau tak argue lah. Bos, saya rasa kalau kita kekalkan macam ni, kita dapat macam ni. Kalau kita adjust sikit, kita akan dapat macam ni. Pro-cons dia macam ni. Kons dia, uh, staff sana ni dah prepare dah mindset dia macam ni Bila kita ubah ke arah macam ni, mereka mungkin dia reluctant sikit So untuk dapat immediate result, mungkin better kita, saya cadang kita better kekalkan untuk jaga motivasi So bila kau kata argue tu, variable untuk dia fikir So dia akan fikir, oh macam tu eh Sebab dia nampak macam mana nak achieve objektif Tapi kalau kau boleh bantu idea untuk capai objektif Dia akan dipertimbangkan, tapi kalau bawa argument Bos tak boleh lah, semua orang cuti lah Cuti tu personal ke bisnes? Jangan buat argument tu. Sebab bos nak tengok perspektif bisnes. Offer a counter argument. Why not? Dalam buku Berhenti Kerja ni, aku cerita satu subtopik khas iaitu difficult conversation. Macam mana nak hadap perbualan suka ataupun situasi konflik macam tadilah, wahyu turun, eh kau macam relaksan, tak kena no, wahyu ni, banyak faktor-faktor akan kacau. Macam mana nak explain? That is difficult conversation. How to say no? Difficult conversation. Kau nak nasihati orang lebih veteran, lebih tua, lebih tinggi pangkat? Difficult conversation. So, salah satu topik ni aku cerita pasal macam mana nak menghadapi difficult conversation. Buku Berhenti Bekerja.